Abak ke-11 bersembahyang tanpa selendang. Imam Bukhari dengan salatnya meriwayatkan daripada Muhammad bin Al-Munkadir katanya aku pergi menemui Jabir bin Abdullah ketika dia sedang bersembahyang dengan berselimut menggunakan sehelai kain sahaja. Sedangkan selendangnya ada tergantung yakni di penyangkut pakaian. Apabila dia selesai bersembahyang Kami pun berkata Wahai Aba Abdullah Engkau bersembahyang dalam keadaan selendangmu ada tergantung Beliau menjawab dengan katanya Ya aku mahu dilihat oleh orang-orang yang jahil seperti kamu Aku telah melihat Nabi SAW bersembahyang begini <tuh> Bab ke-12 Apa yang disebutkan tentang paha Abu Abdullah berkata Diriwayatkan daripada Ibn Abbas Jarhad dan Muhammad bin Jahshin Daripada Nabi SAW Sabda baginda Paha itu aurat Anas berkata Nabi SAW menyingkap Yang kain yang dipakainya Sehingga terdedah pahanya Abu Abdullah berkata Hadis Anas lebih kuat sanatnya Dan hadis Jarhad lebih cermat untuk keluar daripada perselisihan dan yani khilaf mereka. Abu Musa menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menutup kedua lututnya apabila Uthman masuk. Kata Zaid bin Thabit, pernah Allah mewahyukan kepada Rasulnya ketika paha beliau sallallahu alaihi wasallam berada di atas pahaku. Aku berasa amat berat Sehingga aku bimbang Paha aku akan patah Yang ini kerananya <tuh> Dengan syaratnya Imam Bukhari beriwatkan Daripada Anas bin Malik Bahawa Rasulullah SAW pergi ke Khaybar Untuk berperang Maka kami bersembah yang subuh di Khaybar Pada waktu galas Yang awal waktu subuh Selepas itu Nabi SAW dan Abu Talha menaiki kenderaan masing-masing Aku membonceng Abu Talha Nabi SAW memecut kenderaannya di satu lorong khaybar Lututku ketika, lututku Yang ketika itu betul-betul menyentuh paha Nabi SAW Kemudian Nabi SAW menyingkapkan kain dari pahanya Sehingga aku masih nampak lagi putihnya paha Nabi SAW Setelah masuk ke khaybar Baginda SAW pun mengucapkan Allahu Akbar Musnahlah khaybar Sesungguhnya kami apabila turun dalam kawasan sesuatu kaum Sudah tentu buruklah Hari orang-orang yang tidak mengindahkan amaran yang telah diberikan Nabi SAW berkata begitu tiga kali Kata perawi Orang ramai yang dipenduduk khaybar Keluar untuk melakukan kerja mereka masing-masing Apabila menyedari mereka telah diserang Teruslah mereka berkata Muhammad Abdul Aziz menyebutkan Yang ini perawi daripada Anas ni Sebahagian ashab Yang ini kawan-kawan kita berkata Muhammad bersama tenteranya Anas berkata Kami telah menguasai khaybar dengan kekerasan Yang ini peperangan Maka setelah kemenangan dicapai Dikumpulkanlah orang-orang tawanan pada ketika itu datanglah diyah, dia berkata, wahai nabi Allah, berikanlah kepadaku seorang hamba perempuan dari tawanan ini. Nabi saw bersabda, pergilah ambil seorang hamba perempuan. Oleh diyah diambilnya Safiyah binti Huyai. Terus datang seorang lelaki kepada nabi saw seraya berkata, wahai nabi Allah. Engkau telah berikan kepada Dihyah Safiyah binti Huyay Ketua suku Quraizah dan suku Nadir Dia tidak sesuai kecuali untukmu sahaja Maka Nabi SAW berkata Pergi panggillah Dihyah dan Safiyah juga Dihyah dan Safiyah pun datang Setelah Nabi SAW melihat Safiyah Beliau SAW berkata Yang ini kepada Dihyah Ambillah perempuan yang lain dari kalangan tawanan ini. Kata Anas. Selepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memerdekakan Safiyyah dan mengahwininya. Lalu sabit berkata kepada Anas, "Wahai Abah Hamzah, apakah mas kahwin yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadanya?" Jawab Anas, "Dirinya sendiri yakni sebagai mas kahwin." Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memerdekakannya dan mengahwininya Dalam perjalanan pulang Ummu Sulaim mengandam Safiyah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada malam harinya pula beliau mengiringi Safiyah sebagai pengantin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu berpagilah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pengantin baru. Pada ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda sambil menghamparkan seperah daripada kulit Uh, sesiapa uh, yang ada apa-apa makanan bawalah kemari maka ada yang membawa buah tamar ada pula yang membawa minyak sapi kata perawi yakni Abdul Aziz saya rasa dia yakni Anas telah menyebutkan sawiq kata Anas mereka pun mencampurkan bahan-bahan makanan tadi sehingga ia menjadi hais Itulah yang menjadi kenduri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah kita tengok semula muka surat 351 bab ke-11 tu. Orang bersembahyang tanpa selendang lagu mana, bolehkah ni cerita orang lelaki lah cerita orang lelaki lagi <coughs> kaifiat hmm pakaian sembahyang lelaki nah bolehkah bersembahyang tanpa selendang uh, ini kain seperti kain sebal lah atas bahu ni ataupun kita kata uh, apa ni sebal dan sebagainya eh? boleh termasuklah uh, dalam maksud selendang Nah, dalam keadaan pakai kain tak pakai baju. Ha. Gatung kalau kita ni serbailah. Tak apa. Ah ha. boleh ke? Kan? Tanpa serbal, pakai kain saja. Seluar panjang saja. Dan sebagainya, orang lain-lain lagi. Tanpa selendang. Uh -huh. uh, itulah tajuknya. Uh, tapi tajuk ni nampak hmm. Um, apa kena mengenanya? Dengan dia start daripada sini lagi Larangan Bertelanjang ketika bersembahyang Pada muka surat 344 atau 44 Situ lebih sebenarnya Di situ dia duk cerita lah Selanjang tak boleh Lepas tu bab yang ke-9 Muka surat 345 atau Semayang dengan memakai baju Seluar, seluar pendek, kabak itu ha, cerita ha, Mula dah cerita pasal aurat Mula dah cerita pasal aurat Terutama dia pergi kepada pohon Pohon Lepas tu aurat yang mesti ditutup Yang ni muka surat 348 Bab ke 10 Ada juga aurat yang tidak mesti ditutup ha, Dia sudah, sudah Mula dah situ. tu Kenapa dia aurat yang tidak mesti ditutup tu ha, Dia sudah isyarat dah situ pohon Antaranya Tiba-tiba ha, lepas pada ni Dia pergi kepada tepat pohon Bab yang kedua 12 Tapi sebelum tu, tiba-tiba tu Semayang tanpa Senendak ni apa maksud Ni cerita lain pula Ap apa Cerita lain pula Apa kena-mengena dengan bab nak cari pelutup ni Dedahkan aurat dikatakan pohon tu Sedangkan beberapa bab sebelum pada ni Isyarat kepada pohon tu lah bagi Imam Bukhari yang tidak aurat kalau aurat pun aurat mukhaffafah seperti yang kita sudah bincang dah sebelum pada ni. <coughs> Bab ke-12 tu baru dia pergi tepak. Ha dia cara dia di Bukhari. Memang lah seronok kalau kita baca okay? Kalau kita tahu cara dia ni seronok. Dia pergi sikit-sikit sikit-sikit naik ke atas pak. Ha. Tepak. ha lepas tu dia pun ikut lain. Gitulah cara dia. Dia daripada rendah sikit-sikit sikit. Ha betul. Daripada tidak terang samar kepada terang Tapi kadang-kadang dia ada buat benda-benda lagu ni Eh, tiba-tiba tu Kita tiba -tiba lain pun Bersembahyang tanpa selendang Selendang ni Bahagian atas tubuh yang nak dipakai Selendang ni orang tutup bahu Apa kena mengenai dengan cerita dia sebelum pada ni Sedangkan dalam riwayat uh, Pakai baju, pakai seluar, pakai gapa Tak ada selendang pun tak apa Sudah sebut, dah situ dan dalam hadis kalau kita tengok uh, Hadis uh, di sini uh, Muka surat 341 Haa uh, Bab yang ke-6 Iza kana thawb dhiyiqan Ada dah hadis Jabir Jabir ni lah ni, ni, ni. Semayang tanpa selendang ni pun hadis Jabir ni Lebih kurang ni Sebelum pada tu dia ada dah uh, Haa kalau pakai pakaian satu-satu helai -satu Dia kena letak uh, Atas bahu dia tu Kain tadi, sebahagian daripada kain tu Taklah dia letak je atas bahu Dia tutup bahu Tapi lepas pada tu dia buat tajuk, bab yang keenam. Kalau kain tu pendek Tak perlulah tutup bahu ni Sebab dengan tutup bahu ni akan um, Nampak pula bahagian bawah ni Congit pula Jadi lebih baik tutup bahagian bawah Pakai kain saja. Wa inkan dayiqan fattazir bihi dia sebut kalau kain itu pendek kamu pakailah sebagai kain tak payah tutup di sebahagian atas bahagian bawah saja yang ini tutup antara pusat dan lutut sudah ada dah sini tak ada pakai selendang ini sudah ada tu hmm. kalau nak kira berapa beberapa tempat dah sana pun sudah bahan tu apa dia mari sini ha, Itu tu kadang-kadang hmm, kalau orang baca tanpa mengaji dia jadi keliru jadi keliru Dan memang kalau kita tengok dalam syarah-syarah pun Kadang-kadang Seseolah je nampak macam pensyarah-pensyarah dia tu pun tak jelas juga Dia tinggal gitu Dia tinggal gitu Apa maksud Imam Bukhari tak selik orang ni Tengoklah Hafiz Ibn Hajar Kau patul bari, kau umdatul qari Kau senyap Kadang-kadang eh, itu benda pelik Sini menguji Minda eh? menguji fikiran eh? Orang yang baca Dengan sebab tu orang terutamanya Kalau orang alim baca ni Ada saja idea baru dia Orang ha, ni gini sepatutnya ha, tu jadi tak habis tu Tak struktur cara Bukhari ha, Misalnya kita tengok di sini ya eh? Dalam nota dia <coughs> Dalam nota dia kita tengok hmm. Nota 413 413 ada beberapa maksud Bukhari mengadakan bab ini Antaranya ialah Satu Untuk menyatakan sembahyang Orang yang memakai hanya sehelai pakaian sahaja Sah Tak kira lah Lagu mana pun Walaupun dia mempunyai beberapa helai pakaian yang lain Dia tak pakai Dia pakai sah Sah Yang kedua Di dalam bab ke sembilan Hadis nombor 352 tersebut arahan Umar tentang pakaian yang seharusnya dipakai ketika bersembahyang apabila seseorang berada dalam keadaan senang dan mewah mungkin itu menimbulkan kekeliruan kepada setengah orang untuk menghilangkan kekeliruan itu Bukhari mengemukakan bab ini pula selepasnya keadaan kain tergantung di penyangkut baju selain yang dipakai Jabir semasa bersembahyang merupakan salah satu bukti kesenangan dan kekayaannya pada ketika itu Dan memang pun dia kaya pada ketika itu Dalam keadaan kaya tu Senang tu dia tidak pakai dua Dia pakai so ha. Nak menghilangkan kekeliruan yang ada situ lah nak Umar kata kalau pakai baju Pakai seluar Pakai goni Pakai goni Eh, ha? Dua-dua dia setiap. ha. Seseorangnya so, pada masa senang kena Sekurang-kurangnya dua Pakaian atas dan pakaian bawah Ah ha, Imam Bukhari nak cerita Tak ha, Tak mesti ha, Macam Jabir di sini Dia telah bersembahyang dengan Selai pakaian sahaja Selai pakaian sahaja Tetapi orang boleh kata Selai pakaian tu Kalau berdasarkan riwayat awal dulu Dia pakai tu Dengan tudung juga bahu Tudung juga bahu Di sini pak sembahyang tanpa selendang Kain suku Suku Cuma dalam hadis ni ada sebut Memanglah selendang dia tu tergantung. Dia tak pakai. Dia pakai kain saja. Kalau dia nak pakai kain tu, uh, biar kemah molek di bahagian bawah boleh selenda. sebab selendang dia ada dia boleh tutup sebab pasal dia ada dua pakaian. Dua kain. Dia boleh tutup bahagian atas dia dengan kain yang lain.